jelaskan ciri tradisional perlembagaan persekutuan. Kesultanan atau pemerintahan beraja, Sultan pemerintah berdaulat. Setelah merdeka, pemerintahan beraja diteruskan disesuaikan dengan konsep raja berperlembagaan. Kuasa yang di-Pertuan Agong diperuntukkan oleh perlembagaan sebagai pemerintah tertinggi negara. Di peringkat negeri, raja merupakan ketua negeri. Agama Islam, British tidak berhak menasihati Sultan. Selepas merdeka, agama Islam diletakkan di bawah kuasa raja negeri, sementara wilayah persekutuan di bawah kuasa yang di-Pertuan Agong. Bahasa Melayu, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka digunakan dalam pemerintahan, menjadi lingua franca dan bahasa ilmu. Kini, menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara. Kedudukan orang Melayu dan Bumi Putra, sebelum merdeka di bawah kuasa raja atau ketua peribumi. Selepas merdeka dipelihara oleh Yang di-Pertuan Agong, termasuk kepentingan sah kaum lain.